mereka kaki. Oke. Berikutan dengan mesyuarat Task Force Dengue yang telah dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri pada 14 hari bulan yang lalu, iaitu hari Isnin. Pada hari ini kita secara resmi melaksanakan operasi, merasmikan operasi Perangi Aedes habis-habisan untuk 2 bulan yang akan datang pada hari ini. Dan di dalam 2 bulan ini banyak yang usaha yang akan dilakukan oleh Kementerian Kerajaan dengan kerjasama kementerian-kementerian yang lain, khususnya Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan dan PBT, pihak berkuasa tempatan dan kerajaan negeri, di dalam 5 kawasan yang telah, iaitu di wilayah persekutuan, di Selangor dan di Negeri Sembilan. Dan di Selangor, daerah-daerah yang akan diberi tumpuan ialah Petaling, Klang, Ulu Langat dan Gombak. Dan di wilayah persekutuan, Ceras, Cidiwangsa, Kepuh, Putrajaya, dan di Negeri Sembilan, Seremban. So ini yang kawasan yang di, kerana bilangan kes yang tinggi. Dan di dalam perkara-perkara peningkatan yang kita akan buat, edaran akan diberi kepada kamu. Salah satu daripadanya ialah untuk meningkatkan diagnosis kes oleh doktor-doktor. Dan kementerian telah mengemukakan satu cara untuk meningkatkan diagnose kes-kes ini melalui satu dengue tracking sheet yang telah disediakan oleh kementerian. Dan kita telah edarkan kepada klinik-klinik swasta dan hospital-hospital swasta. Kita akan meningkatkan kegunaan itu melalui latihan-latihan berterusan kepada mereka. Kita akan meningkatkan pasukan kawalan denggi daripada daerah-daerah yang lain, iaitu luar daripada daerah yang saya sebut tadi, khususnya daripada negeri Pahang dan di kawasan-kawasan yang lain di negeri Selangor dan di kawasan-kawasan yang lain daripada negeri Sembilan, untuk bantu di dalam kawasan-kawasan yang telah disebut itu. Melalui ini, 77 pasukan kawalan melibatkan 265 anggota dari daerah lain telah digerakkan untuk jangka masa 2 bulan daripada hari ini. Dan melanjutkan line ketiga ialah kita akan melanjutkan perkhidmatan di luar waktu operasi di 16 buah klinik yang dikenal plasti di seluruh negara bagi mengatasi kesesakan pesakit di hospital-hospital. Dan selain itu, KKM akan memperkukuhkan perlaksanaan plan contingency denggi di setiap hospital kementerian bagi memastikan pengurusan pesakit denggi dapat dilaksanakan secara optimal. Dan kita pun akan mempertingkatkan promosi aktiviti kesihatan dan kempen mengenai denggi secara meluas, termasuk melalui penglibatan Kementerian Komunikasi dan Media dan NGO-NGO. Dan kita akan meningkatkan aktiviti kawalan denggi di pihak berkuasa tempatan dan Kementerian Kesehatan dengan mengemaskini keperluan sumber daripada segi anggota, peralatan dan kewangan. Di dalam mesyuarat task force, salah satu daripada perkara yang telah wujud ialah bahawa Kerajaan Negeri Selangor khususnya dan PBT-PBT di bawah mereka tidak mempunyai kemampuan untuk menjalankan bilangan aktiviti yang memuaskan. Daripada butiran yang kita ada, mereka cuma telah selesaikan atau lakukan 15% daripada jumlah aktiviti yang sepatut dilakukan. Dan ini disebabkan oleh beberapa sebab. Satu, kurang sumber daripada tenaga dan mungkin perkara-perkara yang lain. Dan di dalam hal itu, pada masa dahulu kita telah mengagihkan kawasan PBT dan kawasan Kementerian Kesihatan.
Tapi pada masa sekarang, Kementerian Kesehatan akan menjadi pihak yang akan menaraju segala aktiviti di mana di dalam kawasan-kawasan PBT pun kita akan bantu dan kita akan membawa tenaga melalui bajet daripada kerajaan pusat. So, kerajaan pusat akan menjalankan aktiviti di dalam kawasan-kawasan yang sebelum ini telah dijalankan oleh PBT kerana pencapaian mereka tidak capai sampai ke satu tahap yang boleh dikatakan memuaskan. Ini memang kan memerlukan belanja yang dana yang lebih tinggi. Dan pada hari itu di dalam task force, secara prinsip kita telah setuju untuk mendapat dana tambahan untuk bantu di dalam perkara ini. Dan sekarang tiada di dalam tadi di dalam mesyuarat yang akan sambung selepas PC ini, saya telah tangguhkan mesyuarat sebentar waktu supaya saudara-saudari tak payah menunggu untuk bagi satu jam. So itu sebab so saya telah menangguh mesyuarat. Lepas itu kita akan teruskan. Dan di situ kita akan tengok berapa yang bajet tambahan yang diperlu sebelum kita jumpa yang amat timbalan Perdana Menteri pada minggu yang depan, minggu depan, dan kemukakan keperluan tambahan. Secara kasar, kita mungkin akan memerlukan tambah about 20 million ringgit untuk bantu di dalam operasi untuk 2 bulan ini. Dan ini yang akan diminta. Dan kita pun akan membuat aktiviti kepada tapak-tapak pembinaan dengan kerjasama CIDB, Construction Industry Development Board, Kementerian Kerja Daya dan Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan di bawah Kementerian Sumber Manusia.